ya ni entah isi lahir, apa sambal nuin tu nak, kan umtang saya dia nak sih tepat yang sang grewo iba, yin mesti yin kakak, apa pun kau cakap, hek ya di, ya ni entah isi nak, no mata isi, tau geng kalah lagu tu bok sih, mai di pakai drum itu, ini unak geng lahir bangga, sih nak keram tau tu nama tau sih nak, masih yang angsi unak isi luar itu tau sih. Itu tau ke dia siang ni sak takat kami keng kami ni, paling gue pun keng ni siang ni, masih unau tu dia di sini. Oh iya, itu hari yang bahaya tu ni tu. Sepatutnya tu, yari, masih di naik ribu yari. Lekai sih dah hari kedai, ayi je, sekarang tau bukti, tunggu ni apa? Gaji milih gaji lagi tau ramai apa? Ayo kita tahu mimi, tu sekarang kita tahu kenapa macam ni nak, sekarang jadi kita tahu ni apa, ya le, ngasih di, ngasih dulu ya le, hei, ngasih di, suruh bungkam jadi pasal ni siapa, nak angkat jumpa pasung tuk tuk tapi ni, ngasih di, tuk agak lekai sih lekai buat hari kedua, lekai sih sih aje, youtuber di youtuber di power apa, mimi apa aje, tu bu. Lagi mizin ni, jadi juga siapa kami ada dia bilang kita berani sih. Yari yari, cakap kita tak. Laksa ke na nak ta, aduh ga amu henti ke. Kau ini tada, kau ini rumput sana jin tahu. Kau ini sekarang na, ni aiki lagi ini sekarang tahu kau ini ham madi, ni sekarang ini tahu madi, aiki jadi taruh itu. Oh yari sih, pare sih, kumus sih, kau ini sana jin. Kau ini wari nomi. Am lu ye me, wari sih. Ayi pandai lu berani. Lu rawan ini, nengi pandai dia raya berani, tiang berani. Ayi orang ini. Jadi sebenarnya siapa dah hidup hidup? Hidup rawan itu. Ayi orang ini tada. Paye, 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 pasadi, paye. Saya kalau dengan saya, gaya itu om ni sekian tahun ni. Nang yang kerja hanya di siang siang, nanti di lebaran siang ni. Tahun ni. Semangat ni, pion tua ni. Tua ni. Siapa kasih? Orang saya belum ni. Ada berani? Wah ni ni. Wah ni wah ni. Nang pandai ngah tiang, ada berani? Ah, ya me. Alak buat mie mana tu pengen, nang pasti kaya terus lagi lah. Terus lah, nanti mungkin masih tiba ngamuloi, mungkin masih jadi lah. Yang mana yang mana hai lah betul, ah ani terus di sini, ada di sini. Yang mana ni, sudah tahu pun dia jumpa. Baru sih, aduh baru tu sih hari sih. Nai mungkin dia kenum sahaja kan? Jadi wari, lagi lagi kata kem lagi sih, boleh aje. Bing tamu gini, loh bing tamu mie mie ini, boleh bing tamu gini lah ini. Oh, sekarang ni boleh tu bing tamu. Tamu mie sekarang ni terus lagi lagi. Asparis ising tu, jadi tak kesian. Ihe, tada ising tu ni lagi dreamy. Ah, kami kesian, tengah dapat si ising atau ni si, aja tak diising. Oh, paris si, aris si, pemimpin orang kau ini, wadi sana si, aris si. Oh, sana si, sana si, saya tu pemuzi lah. Ah, saya itu pemuzi. Pemuzi, pemuzi. Kau ini tada, aje pemuzi ni lupa wadu, kau ini tada pemuzi wadi pun sana si ni. Pemuzi. Siam lupa wanita, nengi pemuzi ni, aje wajin ni luri mana? Semua itu urus si. Eh, mesti tahu tahu kucing macam tu macam si, pakai pak tu pak. Ye lori ada, manu lori ada, wok lori ada. Jadi ni yang baru, kalau sikit ni semua tirak pada, ni yang bagi so YouTube kau macam hangi. Oh ina awal dia faham ni tu. Lo ina awal ni kerana sokot terus ni yang budi kamera tu ni. Aduh, nang sokot pi bayar kat sana, nang kai. Eh, kau tahu lori ke tu bu? Oh ini ina awal tu hari kini hari kau. Kau tahu lori tu dada. Hei, hai tu. Mereka itu sangat biasa na, kalau no tada ke di tahun na sam tak napa kaya mah? Hehe, cakap yo deh, nang saya di itu kui nengang itu. Saya di tiup ni lor, pernah juga na terus nang hati, tapi jadi peterang kulum kupi ramal lor ikut teruk. Hehe, tada na wah macam kiri. Ini kita di tada, sing ni pum yang kaya mlo bu ni. Sam cakap jelas mama nui na. Lo tada kita di, kengar rubah itu. Tuh apa ni na, lepas ni jenah apa, lekai gigi itu oil apa ni na, tadi tadi kau yang tadi na, yang apa ni ni, yang tadi tu na, tu tadi tu yang tadi pada, tadi tu kisah ni sah tau pergi, sengah ama, lagi wangang pergi sengah ama, lagi matam gay tau pergi sengah ama, biji ko canggih pergi sengah ama, siapa ni di tau ni tada. Ni siapa ni, yang tadi pada tada yang tadi apa ni. Nang jadi lekai gini, nak ni ko? Mana ni, mana ni? Aduh, dah buat sih, ni kehai ni. Aduh, pada kita buat sih ni pum yang kaya mah. Oh, parasi. Cuma aje, hanya parasi tu pada kau mula lupa ni. Eh,
아와도 행사로 로라 피르게 가더게 능보 다들 락들이 감도 봐 에 락니 락디 아포티네 레카일 미너가 카리노네 제가 아우고 락네 소이드나 락네 락들이 감도 봐 락들거네 윤들라오 아이디 자도리 하르가 아이에 먹디 살로이드나 오이네 다다 소이디 소이디 오 버리세 능 야나 부실로 세 야리세 소이디 소이디 남주 하이도노 도게 아도 이나 이거 라신디 오헨 문지코 가리 예바다다 라신 오헨 문제바 오 1 minute later. The next day. Hey, tell me, hey. Solo. Not so long, but I'm loud. Stop. Not 1 minute later. Hello guys, welcome back to my channel. Mam ngasi di ko video no bom pura lak jadi bako. Adudi video ja hudungai mamang da ai channel lama an promote tau jaram ge. Adudi ko gi YouTube channel lama lai bani mam na ju hena khangbi ra magani mi na di yeng da bani. Ado ko gi phadi gom farming ena ma lai bani ko. Mam adu changjal laga an subscribe tau bi ra mo subscribe tau bakang ku yaw ra bani mai do 2k di yaw ra bani ko. Ado 2k do an subscribe tau bi ra mo mam thol no da youtube da recommended tholok pa taraga su not interesting bi ramo mayam na madu gi chine dum tane mayam na mang na ba chin bi ramo loina unsubscribe to bi ro mayam na haidi yeh mi shit da sar na mayam hoji gi ai gi channel da unpromote bonu pa du gi last sin madu na subscribe to selo